Hello, Maklumat dan perkhidmatan analisis adalah berhubung sistem Guru Markets. Mari kita mulakan dengan data ringkasan untuk perbadanan. Jika perlu, anda boleh menjeda video. Anda boleh melihat setiap parameter perbadanan berkenaan dengan lebih teliti. Kami akan menganalisis petunjuk utama organisasi Jonas Lang Lesale, Tikar, JLL. Ulasan ini dibuat menggunakan maklumat pada 18 Mac 2025. Mengikut klasifikasi guru, market syarikat Jones Lang LaSalle Inc. tergolong dalam subkategori. The Property, 175 syarikat mengambil bahagian dalam analisis yang sangat mewakili. Lihat jadual pesanan di penghujung video ini. Keputusan keseluruhan untuk syarikat ialah 6.5 daripada 10 mata. Keputusan purata bagi subkategori ialah 0.8 mata. Jika anda melihat secara meluas, dalam keseluruhan pasaran secara umum, Ambil perhatian bahawa skor purata untuk pasaran secara keseluruhan ialah 1.9 mata terhadap markah 6.5 mata untuk Jonas Lang Lasalle Inc membandingkan dinamik harga saham syarikat Jones Lang LaSalle Le dan syarikat subkategori. Kita dapat melihat bahawa dalam tempoh 12 bulan lepas saham Jones Lang LaSalle Le menunjukkan dinamik 37.2%. Terhadap perubahan harga dalam subkategori 12.2%. Ini jelas tidak menunjukkan apa-apa, tetapi perlu mengambil perhatian fakta ini. Permodalan pasaran perbadanan Jones Lang LaSalle Inc bernilai 12.01 bilion dolar dan permodalan pasaran subkategori ialah 899 bilion dolar. Jones Lang LaSalle mempunyai bahagian 1.337% dan merupakan salah satu syarikat kecil dalam subkategori. Permodalan kunci kira-kira syarikat dianggarkan berjumlah 6.77 bilion dolar. Dan permodalan kunci kira-kira subkategori ialah 409 bilion dolar. Jones Lang LaSalle Inc merupakan bahagian sebanyak 1.654%. Membandingkan saham pasaran dan nilai buku, kita lihat perkara berikut. Bahagian yang diduduki Jones Lang LaSalle dalam subkategori dalam kes penilaian nilai pasaran ialah 1.337%. Nilai buku ialah 1.654%. Ini adalah 24% lebih daripada bahagian nilai tukaran. Penilaian bahagian organisasi dalam pasaran dan nilai buku dalam subkategori, baik, satu mata. Hutang organisasi yang dianalisis berjumlah 2.91 bilion dolar liabiliti keuangan kepada nilai buku menyumbang 43% daripada ekuiti. Skor berdasarkan tahap kewajipan keuangan syarikat, baik, satu mata. Baki harga pasaran syarikat kepada keuntungannya sepadan dengan 22. Purata bagi subkategori ialah 51.6 dan ini adalah 57% lebih rendah daripada subkategori penilaian nilai pasaran kepada penunjuk keuntungan berbanding dengan syarikat dalam subkategori sangat baik dua mata keuntungan untuk 12 bulan lepas ialah 547 juta dolar pendapatan harapan untuk 12 bulan akan datang dijangka 774 juta dolar iaitu 41.6% lebih daripada angka semasa Penilaian anggaran penunjuk keuntungan masa hadapan berbanding dengan dalam subkategori. Baik, kosong perpuluhan lima mata. Nisbah nilai syarikat kepada hasil ialah kosong perpuluhan lima. Purata bagi subkategori ialah tiga perpuluhan sembilan, iaitu lapan puluh tujuh peratus lebih rendah daripada subkategori. Penilaian nilai pasaran kepada penunjuk hasil berbanding dengan penunjuk dalam subkategori. Baik, satu mata. Hasil untuk 12 bulan lepas ialah 23.430 juta. Hasil hadapan untuk 12 bulan akan datang dijangka secara tentatif ialah 33.180 juta. Dan ini adalah 42% lebih daripada sekarang. Penilaian unjuran penunjuk hasil masa hadapan berbanding dengan penunjuk syarikat subkategori. Baik, kosong perpuluhan lima mata. Margin jualan ialah 2.3% dengan purata untuk subkategori sebanyak 7.6%. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 5.3%. Penilaian margin jualan berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori boleh diterima kosong mata. Bahagian syarikat dari segi bilangan pekerja dalam subkategori ialah 23.992%. Ini merupakan peningkatan 1,694% dalam bahagian permodalan pasaran. Fakta ini menunjukkan ketidakseimbangan dalam nilai pasaran organisasi Jonas Lang Le Saleh, mungkin ke arah meremehkan. Jumlah modal setiap pekerja syarikat ialah RM107,000. Dan dalam subkategori terdapat 19,24,000 ribu dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 94.4%. Anggaran jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja berbanding dengan penunjuk dalam subkategori. Baik, 0.5 mata. Jumlah keuntungan setiap pekerja ialah 4.9 ribu dolar. Purata bagi subkategori ialah 37.3 ribu ringgit. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 87%. Anggaran keuntungan setiap pekerja berbanding dengan penunjuk dalam subkategori. Boleh diterima, kosong mata. Bahagian hasil bagi setiap pekerja individu syarikat ialah $209,000 mengikut subkategori 488,000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 133%. Anggaran jumlah hasil bagi setiap pekerja syarikat berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori. Boleh diterima, kosong mata. Saham untuk dijual ialah 1.1% dengan purata subkategori sebanyak 3%. Ini adalah penilaian yang memerah pendik. Penunjuk teknikal RSI 14 menunjukkan tahap 45% bagi syarikat Jones Lang Lasalle Inc. Manakala bagi subkategori tahap RSI 14 ialah 51%. Secara teknikalnya, saham subkategori dinilai lebih kurang sama dengan saham syarikat Jones Lang Lasalle. Penilaian sebenar saham syarikat adalah lebih kurang 254 dolar. Anggaran konsensus untuk harga saham syarikat adalah lebih kurang 330 dolar. Perbezaan antara harga semasa dan ramalan konsensus adalah lebih kurang 30%. Mari lihat jadual pesanan. Ia tersedia untuk semua orang. Pautan ada dalam komen yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi segala-galanya dalam maklumat keputusan musim ini dan sistem rujukan untuk penilaian saham guru, markets. Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan terbuka, pautan dalam ulasan yang disematkan. Hasil daripada penilaian saham syarikat Jonas Lang Lasalle Inc. Sistem maklumat dan rujukan untuk penilaian saham guru, markets keputusan berikut dibuat. Buka pesanan beli pada harga $253.48 sesaham. Penilaian organisasi adalah berdasarkan kaedah penilaian indeks AKIM. Take profit ditetapkan pada 276.08. Henti rugi ditetapkan pada 230.88. Sekiranya pesanan tidak ditutup oleh take profit atau stop loss, maka pesanan itu ditetapkan secara bebas pada akhir sesi pertukaran pada 17 April 2025 atau pada hari dagangan terakhir sebelum tarikh ini. Tikar E pertama kelima akan menjadi pesanan jualan mengimbangi. Video mengenai pesanan baki akan atau telah pun diterbitkan pada saluran. Apabila menutup salah satu pesanan asas atau mengimbangi, pesanan kedua ditutup pada harga semasa. Terima kasih banyak kerana menonton video ini dan menggunakan sistem maklumat dan rujukan guru Markets.